pisau Melayu ini hanya mainan sahaja, kata chef selebriti itu. Mark, seorang chef terkemuka yang telah bertahun-tahun berada di puncak persada kulinari Perancis dan mencipta karya di pelbagai restoran ternama, menunjukkan riak wajah menghina sebaik sahaja melihat sebilah pisau buatan Malaysia yang dihulurkan kepadanya dalam sebuah program televisyen. Dia mengusap-usap mata pisau itu dengan hujung jarinya dan merungut perlahan macam alat permainan budak-budak. Namun di sebalik kata-katanya, tersirat keyakinan yang meluap-luap terhadap teknik Perancis dan kepercayaannya bahawa dia jauh lebih hebat daripada pesaingnya. Sebelum pertandingan bermula, studio dipenuhi dengan gelak tawa dan bisikan. Tiada siapa yang meragui kehebatannya. Namun tidak lama kemudian, pertarungan secara langsung antara pisau dapur Melayu dengan pisau chef gaya barat, kesayangannya bakal bermula dalam senyap. Hanya tiga minit selepas pertunjukan bermula, suasana di dalam studio berubah sama sekali. Wajah March yang tadinya tersenyum sinis kini pucat lesi. Penonton pun turut menahan nafas. Apa sebenarnya yang berlaku dalam masa yang singkat itu dan bagaimana ujian ini mengubah pandangannya? Apakah kebenaran di sebalik pisau yang meruntuhkan kepercayaannya? Mari kita saksikan. Lelaki berusia 50-an itu yang terus-menerus mempertahankan tiga bintang Michelinnya ialah March namanya gah dalam sejarah kulinari Perancis. Dengan ciptaan rasa yang halus, hiasan hidangan yang indah bak karya seni dan sikap tanpa kompromi, dia menjadi sanjungan ramai anak muridnya. Kali ini, Max berkunjung ke Malaysia atas jemputan untuk menyertai sebuah episod istimewa program Masakan Popular. Temanya ialah kolaborasi antara chef bertaraf dunia dengan hasil pertukangan tangan Malaysia. Kru program sangat teruja dengan barisan tetamu jemputan yang hebat dan promosi program dibuat secara besar-besaran. Tetapi, sebaik sahaja dia mendarat di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLEA, Mark mengejutkan semua orang di sekelilingnya. Apabila wartawan mengerumuninya dengan mikrofon, dia tersenyum dan berkata, Masakan Malaysia terlalu ringkas, tak begitu mengenyangkan, pisaunya pula ketinggalan zaman. Para wartawan yang berada di situ terdiam seketika sebelum kedengaran tawa kecil. Kritikan yang terlalu jujur itu membuatkan tangan juru gambar sedikit bergetar. Komen setuju dan tidak setuju terus-menerus dimuat naik ke media sosial oleh para penonton. Mark tidak menunjukkan sebarang rasa hormat yang istimewa terhadap Malaysia. Sebaliknya, dia berpegang teguh pada falsafah masakannya sendiri sebagai yang terbaik, manakala cara negara lain hanyalah rujukan tetapi tidak bernilai untuk ditiru. Kunjungannya ke Malaysia kali ini dianggapnya hanya sebagai satu aktiviti publicity untuk menaikkan namanya. Sikapnya tidak berubah walaupun di dalam kereta. Apabila kru program yang menemaninya berkata, Hari ini Tuan akan bekerjasama dengan seorang chef terkenal dari Malaysia. Mark menjawab, Acuh tak acuh, bukan kehalusan tetapi kelajuan dan kecekapan. Itulah dunia profesional. Dia tidak sedar bahawa penterjemah yang duduk di sebelahnya kelihatan sedikit muram. Setibanya di sebuah hotel di Kuala Lumpur, dia segera membuka bagasinya dan menyusun dengan cermat beberapa bilah pisau chef gaya barat yang dibawanya, pisau daging dengan mata yang panjang, pisau chef serbaguna dan pisau buah kesayangannya. Inilah teman-temannya selama berpuluh-puluh tahun yang sudah sebati dengan tangannya. Ini sudah cukup. Pisau Melayu itu hanya mainan sahaja. Kata-kata itu tidak lama lagi akan mencetuskan situasi yang tidak dijangka dalam program sebenar. Marx masih tidak tahu bahawa kunjungannya kali ini akan menjadi pengalaman yang akan menggoncang kepercayaannya dan mengubah pandangannya terhadap dunia. Pada hari penggambaran apabila pintu studio dibuka, cahaya terang dan bisikan penonton menyambutnya. Di tengah-tengah pentas, terdapat sebuah meja memasak yang besar. Di atasnya pelbagai bahan mentah dan peralatan yang disediakan oleh kru program tersusun rapi. Dari sayur-sayuran ikan hinggalah rempah ratus, ia kelihatan seperti sebuah arena pertarungan. Mark berjalan perlahan ke meja memasak dan mula memeriksa kesegaran bahan-bahan. Dia menekan tomato dengan hujung jarinya dan meneliti kejernihan mata ikan. Setiap pergerakannya sempurna, menunjukkan kemahiran seorang tukang yang telah diasah selama bertahun-tahun. Walau bagaimanapun, sekelip mata kemudian tangannya terhenti pada satu tempat. Sebilah pisau diletakkan di sebelah papan pemotong. Bentuknya sangat berbeza daripada pengetahuannya selama ini. Matanya tidak simetri, hanya tajam di sebelah, manakala sebelah lagi rata, jelas berbeza daripada pisau chef gaya barat. Bilah yang nipis itu memantulkan cahaya dengan kilauan yang luar biasa. Kening Mark berkerut sedikit. Dia mengangkat pisau itu untuk memeriksanya, menguji berat dan keseimbangannya. Rasa di tangannya tidaklah teruk, tetapi dia tidak faham bentuk mata pisau yang tidak seimbang itu. "Apa ini? Hanya tajam sebelah. Sangat tidak cekap." Kata-katanya ditangkap oleh mikrofon dan bergema hingga ke tempat duduk penonton. Penonton di barisan hadapan saling berpandangan dan ketawa kecil. Melihat reaksi itu senyuman sinis mort semakin lebar. Kalau di dapur Perancis sesiapa yang bawa masuk alat macam ini pasti akan dipecat serta-merta. Suaranya penuh keyakinan. Hanya pisau yang matanya seimbang di kedua-dua belah boleh memotong dengan tepat dan menghasilkan bentuk yang seragam pada bahan. Jika struktur dua belah tidak sama, potongan akan herot dan kecekapan kerja akan menurun. Inilah kesimpulan mutlak yang diperoleh Mark daripada pengalamannya selama berpuluh-puluh tahun. Di kalangan penonton ada yang mengangguk setuju, ada pula yang kelihatan ragu-ragu. Mark tidak peduli dengan perbezaan reaksi itu. Dalam hatinya dia sudah memutuskan bahawa alat ini tidak berguna. Selepas meletakkan semula pisau itu, Mark meninjau seluruh meja memasak. Wajahnya yang yakin akan menang sebelum pertandingan bermula dirakam dengan jelas oleh kamera televisyen. Pengacara majlis melihat sekilas lagaknya tetapi tetap tersenyum dan bersedia untuk memulakan program. Pada ketika itu Mark masih tidak tahu bahawa pisau bermata tunggal yang disebutnya mainan itu hanya dalam beberapa minit lagi akan menjadi sesuatu yang menggoncang nilai-nilai yang dipegangnya selama ini. Lampu di studio dimalapkan sedikit dan pengacara dengan suara yang lantang mengumumkan kepada penonton memperkenalkan lawan kita pada hari ini. Dalam sekelip mata, pandangan semua orang di dalam dewan tertumpu ke satu arah. Muncul seorang tukang besi mahir yang memakai pakaian kerja tradisional Melayu yang tampak lusuh. Pergerakannya yang lincah dan wajahnya yang tenang menunjukkan pengalaman bertahun-tahun di bengkel besinya. Tukang besi itu yang dikenali sebagai Pak Mail memegang sebilah pisau dapur Melayu yang nipis. Matanya tidak begitu panjang, tetapi terdapat corak seperti alunan air yang samar-samar pada permukaannya yang berubah mengikut sudut cahaya. Keindahan itu bukan sekadar hiasan, tetapi bukti struktur dan teknik pembuatan pisau yang unik dikenali sebagai pamo. Pak Mail mula menjelaskan keunikan pisau bermata tunggal itu. Pisau Melayu ini sangat tajam kerana diasah pada sebelah mata sahaja. Suaranya tenang tetapi penuh dengan keyakinan yang tidak goyah. Dia menjelaskan lagi, ini adalah alat yang mewarisi teknik penempaan keris Melayu purba, menunjukkan hasil ketekunan yang terkumpul selama bertahun-tahun. Mark memeluk tubuh dan ketawa sinis. Terlalu tajam pun tiada gunanya. Kata-kata itu mencerminkan kepercayaan seorang chef yang mengutamakan kecekapan. Kelajuan dan keseragaman adalah elemen terpenting dalam pengurusan dapur dan baginya, peralatan hanyalah alat untuk mencapai matlamat itu. Walau bagaimanapun, Pak Mail tidak berganjak seinci pun. Dia memandang March dengan tenang dan menjawab ringkas, ada rasa yang tidak dapat dicapai dengan kecekapan semata-mata. Pandangannya tersirat dengan falsafah yang tidak kelihatan yang menjadi tunjang seni masakan. Pengacara tidak berlengah dan memanggil seorang lagi pencabar ke atas pentas. Muncul dari belakang pentas seorang chef wanita berbaju putih bersih. Dia yang telah mengasah kemahirannya di sebuah restoran Melayu ternama selama bertahun-tahun, berjalan dengan anggun dan menunduk hormat kepada penonton. Di tangannya juga tergenggam sebilah pisau dapur Melayu. Hulunya diperbuat daripada kayu yang licin, manakala matanya yang ditempa oleh Pak Mel mempunyai aura yang sama dengan pisau di tangan Pak Mel. Kemunculan mereka berdua yang berdiri sebelah menyebelah adalah gabungan sejati antara teknik pertukangan dan seni kulinari Melayu. Mark melihat adegan itu dan tersenyum sinis, tetapi jauh di dalam matanya terselit rasa cabaran dan minat. Baginya, ini bukan sekadar perbandingan teknik tetapi sebuah pentas di mana falsafahnya sendiri akan bertembung secara langsung dengan falsafah budaya Malaysia, tempat duduk penonton senyap sunyi. Suasana menjadi semakin tegang. Di bawah cahaya lampu, pandangan ketiga-tiga mereka bertaut, bersedia untuk berkomunikasi dengan hati, bukan dengan kata-kata. Semua orang menahan nafas, menanti apa yang akan berlaku dalam beberapa saat berikutnya. Di tengah-tengah meja memasak, sebiji lobak putih yang bersih dan segar diletakkan. Di bawah cahaya lampu, kulitnya berkilau sedikit, menarik perhatian penonton. Suasana di dalam dewan semakin tegang dan kedengaran nafas tertahan dari tempat duduk penonton. Pengacara melangkah ke hadapan dan mengumumkan peraturan dengan tenang. Siapakah yang dapat mengupas kulitnya dengan paling cantik dan tanpa pembaziran? Masa anda 3 minit. Sebaik sahaja suara itu bergema, kedua-dua chef mengambil tempat dengan pisau di tangan. Marks mengambil pisau chef gaya barat kesayangannya dan memeriksa ketajaman matanya di bawah cahaya. Titik graviti dan sudut mata pisau itu sudah sebati dengan pengalamannya selama bertahun-tahun. Rakan seperjuangan yang telah membawanya kemenangan dan kemasyuran di pelbagai dapur, itulah pisaunya. Sebaliknya, pencabarnya dari Malaysia, Chef Aisyah yang telah lama mengasah bakatnya. Tangannya yang menggenggam pisau dapur Melayu tempaan Pak Mail kelihatan lembut dan tanpa tekanan yang tidak perlu. Mata pisau yang nipis dan tajam itu berkilauan seolah-olah ia hidup. Sebaik sahaja isyarat mula diberikan, tangan kedua-duanya mula bergerak tanpa teragak-agak. March memegang lobak putih dengan kemas di tangan kirinya dan meluncurkan pisau di tangan kanannya dengan rentak yang tetap. Mata pisau memotong kulit dengan lancar. Kulit yang panjang dan seragam terkeluar tanpa henti menunjukkan kemahiran tahap tinggi yang telah terkumpul, kedengaran desahan kagum dari tempat duduk penonton. Walau bagaimanapun apabila dia mengeling ke arah Chef Aisyah di sebelahnya, kening March berkerut sedikit. Pergerakannya sangat lancar seolah-olah mata pisau dan lobak putih itu menjadi satu. Ketebalan kulitnya seragam seperti kertas dan ia terkeluar berterusan tanpa putus. Sudut pergelangan tangan dan kedudukan sikunya tidak berubah sedikit pun. Hanya irama pernafasannya yang menyokong pergerakan pisau itu dalam senyap. Di dalam dewan, hanya kedengaran bunyi lembut kupasan dan sesekali bunyi kering pisau mengenai papan pemotong. Kelajuannya sama, tetapi jauh di dalam keyakinan Mark, dia mula merasa sedikit resah. Kalau begini, aku pasti menang. Fikirnya semula dan mempercepatkan lagi kerjanya. Tetapi di sebalik kelajuan itu terselit sedikit kekasaran. Akhirnya isyarat tamat masa berbunyi. Kedua-duanya meletakkan pisau dan lobak putih yang telah dikupas disusun untuk diadili. Lobak putih Mark masih mengekalkan bentuknya dengan baik dan kelihatan cantik, tetapi jika dilihat dengan teliti, terdapat sedikit perbezaan pada ketebalan kulit dan ada koyakan kecil di hujungnya. Lobak putih Chef Aisyah pula licin seolah-olah tembikar yang digilap. Ketebalan kulitnya seragam sepenuhnya dan apabila disuluh cahaya, cahaya menembusinya dengan lembut. Hasil kerja yang sempurna dari awal hingga akhir membuatkan penonton terpegun, kulit yang diletakkan bersebelahan juga menunjukkan perbezaan yang ketara. Kulit kupasan Mark agak tebal dan masih mempunyai banyak isi putih yang boleh dimakan. Kulit kupasan Chef Aisyah pula sangat nipis sehingga hampir lutsinar apabila diangkat. Sorakan gemuruh bergema di seluruh studio. March memeluk tubuh dan cuba berlagak tenang tetapi jauh di dalam dadanya. Ada sesuatu yang mula retak dalam kepercayaan yang tidak pernah goyah sebelum ini. Kecekapan adalah segalanya nilai yang dipegangnya selama ini mula goyah dalam pertandingan yang senyap ini. Apabila pertandingan berakhir, suasana di studio masih riuh. Pengacara memandang ke arah penonton dan tersenyum kecil, tetapi di sebalik senyuman itu terselit ketegangan. Mata penonton tertumpu pada lobak putih yang telah dikupas dan kulitnya yang diletakkan di sebelahnya. Pencabar dari Malaysia itu perlahan-lahan mengangkat kulit kupasannya dan menyuluhkannya pada cahaya. Ia sangat nipis dan seragam seperti kertas, hampir tiada perbezaan ketebalan. Cahaya studio menonjolkan kenipisannya, menyebabkan desahan kagum kedengaran dari tempat duduk penonton. Setelah itu, dia mencapai pula kulit kupasan mark. Dia mengangkatnya dengan lembut menggunakan hujung jarinya dan menunjukkannya kepada penonton. Ia tebal dan di beberapa bahagian masih terdapat banyak isi putih yang boleh dimakan. Apabila disuluh cahaya bahagian itu kelihatan putih luar biasa. Dalam kesunyian dia bertanya dengan suara yang lembut, "Adakah tuan berani menunjukkan hasil ini kepada para petani?" Hanya beberapa perkataan tetapi ia setajam pisau yang menusuk ke dalam hati March. Di bahagian dalam kulit yang dikupas tebal itu masih terdapat banyak isi yang boleh dimakan. Ini bermakna sebahagian daripada lobak putih yang ditanam dengan susah payah oleh petani telah dibuang begitu sahaja. Pisau Melayu ialah alat yang tidak membazirkan walau sedikit pun rezeki. Menjaga ketajaman pisau adalah tanggungjawab seorang chef. Suaranya tenang tetapi kepercayaan di sebaliknya tidak goyah. Suasana di tempat duduk penonton berubah sama sekali. Gelak tawa dan keriangan sebentar tadi lenyap. Marc cuba untuk tidak mengubah riak wajahnya, tetapi jauh di dalam hatinya ada sesuatu yang runtuh. Apa yang diutamakannya selama ini di dapur hanyalah kelajuan, kecekapan dan penampilan luaran. Dia hampir tidak pernah memikirkan wajah petani di sebalik bahan mentah atau usaha mereka. Pengacara sendiri terdiam, hanya mampu memerhatikan suasana tegang antara kedua-duanya. Penonton menahan nafas dan terpaku pada perbualan itu. Bagi Marx, yang selama ini percaya bahawa ketajaman pisau boleh diatasi dengan teknik dan pengalaman, perkataan menjaga ketajaman adalah tanggungjawab bergema kuat di dalam hatinya. Imej-imej lalu muncul di fikirannya. Semasa waktu makan malam yang sibuk, dia mengupas dengan sambil lewa membuang bahagian yang boleh dimakan tanpa peduli kerana mengutamakan kecekapan. Berapa banyakkah bahan mentah yang telah dibuangnya? Chef Aisyah tidak mengalihkan pandangannya dan perlahan-lahan meletakkan semula kulit itu di atas papan pemotong. Tindakan itu bukan satu cabaran, tetapi satu kenyataan kebenaran secara senyap. Namun, kesunyian itu sendiri memberi kesan yang lebih mendalam kepada Mark berbanding apa-apa pun pada ketika itu, nilai-nilai yang tidak pernah goyah selama bertahun-tahun mula bergegar. Di dapur tempat pertandingan berakhir, suasana menjadi sunyi. Marx memeluk tubuh dan merenung pisau dapur Melayu di hadapannya. Bilah yang sebentar tadi dianggapnya hanya sebagai alat, kini kelihatan seperti sesuatu yang lain. Pada ketika itu Pak Mail yang dari tadi dia melangkah setapak ke hadapan, tangannya yang besar dan kasar menunjukkan hasil kerja bertahun-tahun dengan api dan besi. Di wajahnya yang berkedut terukir keyakinan dan kebanggaan yang hanya dimiliki oleh seorang tukang. Lelaki itu mula bercakap dengan tenang. Pisau dapur Melayu bukan sekadar untuk memotong bahan bentuk matanya yang tajam sebelah direka untuk memisahkan serat bahan tanpa merosakkannya dan ketajamannya adalah hasil tempaan dan asahan yang turun temurun ia tidak merosakkan isi ikan tidak memecahkan sel-sel sayuran ia adalah alat yang tidak boleh diukur dengan kecekapan atau kelajuan tetapi alat untuk berkomunikasi antara chef dan bahan mentah kemudian suara pak mel merendah sedikit pisau adalah cerminan seorang chef jika tidak dijaga dengan baik, ia akan cepat tumpul. Kata-kata itu seolah-olah memberi nyawa kepada pisau itu dalam sekelip mata. Ketajaman yang berkurangan adalah bukti pengabaian dan serpihan adalah kesan penggunaan yang kasar. Pisau mencerminkan tindakan dan jiwa seorang chef secara senyap. Perasaan ini perlahan-lahan meresap ke dalam dada March. Dalam kesunyian, Chef Aisyah pula bersuara. Dia memandang March dengan lurus dan berkata ringkas, Menjaga pisau adalah menjaga hati. Pandangan Mark tertumpu pada mata pisau. Besi yang berkilauan dingin itu seolah-olah mempunyai makna yang mendalam yang tidak pernah disedarinya sebelum ini. Dia sedar bahawa dirinya yang selama ini hanya mengejar kecekapan, menghasilkan pelbagai karya dan berbangga dengan kelajuannya, telah mengabaikan masa untuk berhadapan dengan bahan mentah dan jiwa untuk menjaga peralatannya entah sejak bila. Skrin di belakang bertukar memaparkan bengkel besi Pak Mil. Bunyi besi ditempa bergema kuat. Seketul besi merah menyala di tempa berulang kali, disejukkan, dikikis dan diasah. Kerja ini walaupun berulang memerlukan masa dan usaha yang amat besar untuk menghasilkan sebilah pisau. Semua orang dapat merasakannya. Marx menahan nafas. Apa yang dipercayainya selama ini sebagai nilai seorang chef ialah keindahan dan rasa hidangan yang siap serta kelajuan penyediaannya. Tetapi sekarang apa yang dilihatnya ialah kisah di sebalik mata pisau yang menjadi asas permulaan masakan. Di sebaliknya, terdapat kemahiran yang diwarisi turun-temurun dan keazaman mereka yang memberi nyawa kepada peralatan. Akhirnya, Pak Mel mengangkat pisaunya dengan senyap dan menyuluhkannya pada cahaya. Bilahnya tidak lagah, tetapi jika dilihat dengan teliti, terdapat corak halus pamor pada permukaannya dan garisan asahannya lurus. Tiada yang berlebihan, tiada yang palsu, hanya kebenaran yang dicipta. Mark menundukkan kepalanya sedikit tanpa berkata apa-apa. Tindakan itu bukan tanda kalah atau menang, tetapi tanda hormat terhadap pengalaman bertahun-tahun yang dikumpul oleh seorang tukang. Sesuatu di dalam hatinya mula berubah. Apabila pertandingan berakhir, kehangatan di dalam dewan sedikit reda. Chef Aisyah berdiri tenang di hadapan meja memasak, masih ada lobak putih yang disediakan untuk pertandingan tadi. Dia mengambil pisau dapur Melayu itu dan mengelap matanya sekali dengan kain. Tindakan itu tenang dan sempurna, seolah-olah satu ritual. Lobak putih itu dihiris menjadi kepingan-kepingan nipis. Setiap hirisan begitu seragam nipisnya sehingga lutsinar apabila disuluh cahaya. Penonton menahan nafas, tidak berani bersuara. Setiap hirisan lobak putih itu lembut seperti sutera dan ringan sehingga hampir hilang apabila diletakkan di atas tangan. Kemudian dia mengeluarkan krim berwarna oren pucat dari sebuah bekas seramik kecil yang telah disediakan. Ia adalah keju époisses yang telah diperam sempurna. Baunya yang kuat sedikit sebanyak mengubah suasana di dalam dewan. Dia meletakkan keju itu di tengah-tengah hirisan lobak putih dengan ringkas. Walaupun hanya sedikit, apabila ditaburi herba segar yang dicincang halus, keseluruhan hidangan itu kelihatan ceria serta merta dan baunya menjadi lebih kompleks. Hidangan yang dihias itu indah bak karya seni menzahirkan kehalusan yang layak digelar gabungan genius antara lobak putih dan keju epoises. Hidangan itu diletakkan dengan lembut di hadapan Mark. Pandangan orang di sekeliling tertumpu kepadanya serentak. Dia mengambil garfu dan mencucuk lobak putih itu. Sebaik sahaja masuk ke dalam mulut, kesegaran lobak putih itu merebak diikuti dengan bau keju yang kuat menyelubungi lidah. Kedua-duanya sebati dengan sempurna dan akhirnya bau herba segar terhidu. Semakin dikunyah, tekstur lobak putih itu berubah sedikit dan kekayaan rasa keju itu semakin mendalam. Ia adalah rasa yang berubah setiap saat. March terus mengunyah tanpa henti, hanya merasai perubahan itu. Walaupun dia pernah mengendalikan pelbagai bahan di Perancis, gabungan ini, tekstur ini dan perkiraan suhu ini tidak pernah dialaminya sebelum ini. Lobak putih bukan sekadar hidangan sampingan tetapi menjadi watak utama yang setanding dengan keju dan yang menonjolkan peranan itu ialah kenipisan dan keseragaman hasil daripada pisau dapur Melayu itu. Ini, ini karya seni, bisik seseorang perlahan. Suara itu bergema di seluruh studio yang senyap. Pengacara tidak berkata apa-apa. Senyuman di wajah Mark lenyap sama sekali. Dia hanya menyuap cebisan terakhir di atas pinggan dengan pandangan yang serius. Rupa-rupanya seperti seorang pengembara yang baru sahaja membuka pintu ke dunia yang tidak pernah diketahuinya. Lagu penutup program mula berkumandang perlahan. Lampu di studio dimalapkan sedikit, hanya meja di tengah yang disinari cahaya lembut. Penonton menahan nafas menanti apa yang akan berlaku seterusnya. Di tengah-tengah suasana itu, Pak Mel berjalan keluar perlahan-lahan. Di kedua-dua belah tangannya, terdapat sebuah kotak kayu hitam. Lengannya yang menatang kotak itu tidak bergegar, seolah-olah seorang paduri yang sedang membawa barang suci, hanya bunyi tapak kakinya yang kedengaran dari belakang pentas. Apabila berdiri di hadapan meja, Pak Mel menarik nafas dalam-dalam dan menyentuh penutup kotak itu. Bunyi selak yang terbuka kedengaran jelas dalam kesunyian. Sebilah pisau berkilauan perak muncul dari dalam kotak yang dibuka perlahan-lahan. Pada matanya terdapat corak pamor seperti cahaya bulan yang memantul di permukaan air. Hulunya diperbuat daripada kayu berkualiti tinggi yang digilap licin seolah-olah melekat di tangan. Bentuknya adalah pisau chef gaya barat, tetapi di dalamnya tersirat teknik penempaan keris Melayu purba. Pak Mail berdiri di hadapan March, menegakkan badannya dan menunduk hormat. Walaupun budaya kita berbeza, kita boleh saling menerima apa yang baik. Itulah cara seorang tukang. Kata-kata itu lurus dan tajam seperti mata pisau. Ia melenyapkan suasana ejekan dan persaingan. Hanya kebanggaan dan kepercayaan sebagai seorang tukang yang terpancah. March memandang dengan terkejut dan mengecilkan matanya sedikit. Dia menerima pisau itu dengan kedua-dua belah tangannya. Beratnya terasa di tapak tangannya. Apabila menggenggam hulunya, kehangatan kayu itu terasa di hujung jarinya. Apabila disengatkan, cahaya memantul menjadi satu garisan dan wajahnya terpantul di situ. Wajah yang terpantul itu bukanlah dirinya yang angkuh beberapa jam yang lalu. Dia merenung pisau itu lama dalam senyap, kemudian mengatur nafasnya seolah-olah sedang memikirkan sesuatu. Kemudian dia perlahan-lahan mengangkat mukanya. Dia menunduk hormat dan berkata ringkas, "Terima kasih." Suaranya rendah tetapi penuh makna. Bukan kebanggaan seorang pemenang atau kekesalan seorang yang kalah, tetapi penghormatan yang mendalam terhadap budaya, teknik dan jiwa manusia yang tersirat di dalam kata-kata itu. Tepukan gemuruh mula merebak di seluruh tempat duduk penonton. Bukan sorakan yang hebat, tetapi tepukan hormat daripada mereka yang memahami pertukaran jiwa antara para tukang. Suasana di studio jauh daripada kehangatan persaingan dan dipenuhi dengan satu keyakinan. Masakan mahupun pisau boleh melangkaui batas budaya dan menjadi jambatan yang menghubungkan manusia. Tidak lama selepas pulang ke Perancis, Marx berdiri di dapur restorannya sendiri. Pisau Perancis yang telah digunakannya selama bertahun-tahun, pisau chef gaya barat yang diterimanya dari Malaysia dan sebilah pisau dapur Melayu yang dibawanya pulang tersusun rapi. Corak kayu pada hulu dan corak pamor pada mata pisau masing-masing mengukir kenangan waktunya di Malaysia dan apa yang telah dipelajarinya di sana. Anak-anak muridnya memandang pisau-pisau itu dengan minat dan memberikan komen. Mark berhenti seketika dan membandingkan mata pisau Melayu itu. Jika dahulu dia pasti akan mengatakan bentuknya cantik tetapi tidak cekap, tetapi kini pemikiran itu tiada lagi dalam hatinya. Bagi orang Melayu ia bukan tentang ketidakcekapan tetapi tentang adab ketika mendekati bahan mentah. Kata-kata itu perlahan tetapi penuh makna bergema hingga ke telinga anak-anak muridnya. Dia menggenggam pisau itu dan meluncurkannya ke atas sebiji tomato yang ranum. Tanpa perlu menekan, mata pisau itu memotong kulit dengan lancar, mendedahkan potongan yang seragam tanpa merosakkan isinya. Pada ketika itu, suara Pak Mel yang didengarinya di Malaysia kembali bergema di telinganya, pisau adalah cerminan seorang chef. Jika tidak dijaga dengan baik, ia akan cepat tumpul. Anak muridnya yang berdiri di sebelah menahan nafas. Mark mengelap mata pisau itu dengan cermat, kemudian mengambil pisau dapur Melayu itu. Rasa berat dan keseimbangan pusat graviti yang halus, kedua-duanya seolah-olah tersirat dengan kata-kata Chef Aisyah, memasak adalah tentang hati. Kamu semua ingat katanya memasak bukan sekadar kelajuan atau kecekapan. Kata-kata seperti itu keluar secara semula jadi dari mulut lelaki yang pernah menjadi pengikut tegar fahaman kecekapan. Anak-anak muridnya menunjukkan riak terkejut seketika, kemudian mengangguk dengan serius. Bahan-bahan mentah yang tersusun di atas meja kerja kelihatan lebih segar daripada biasa. Setiap kali bunyi asahan pisau kedengaran di dapur, suasana di dalam bilik itu terasa lebih murni. Dia merasakan apa yang dipelajarinya dari program itu telah berakar umbi di dalam hatinya. Cahaya petang yang menembusi tingkap memantul berkilauan pada mata pisau Melayu itu. Cahaya itu pasti akan terus menyinari nilai-nilai baru yang mekar di Malaysia sepanjang hayat kulinari beliau.